Action. Di mana kak? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Okay. 1 hour later. Kakak tengok 1, 2, 3. Okey. Kak, biarlah. Slow. Kakak, jom. Siapa punya? Tiu. Oh.
Rapat. Biar kena dinding tu. Tolak. Okey, dah. Sini pula. Sini kak, sini pula. Tu, itu pula ni. Dah kak, jom. Tak ada kak. Semula kak, tak ada. Tak dalam tu. Isi dalam tu. Isi dalam. Lepas. Noh, satu jatuh. Dia kan pusing saya Formula One. Saya robot seniman angka parti.
Okey. Ha, kamu. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Habis dah. Saya nak balik dah. Sekali lagi. Lain bunyi. Dah lah, bagi orang lain pula. Jom. Go. Apa dia? Tak apa dia kah? Ha? Jom. Tak nak dah. 2 hours later.